الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين المكشف غيب للفقراء إلى صراط مستقيم أفهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وصهرنا مع داود الجبال يسبحن وطير كنا فاعلين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita ini kehidupan, di mana kehidupan ini adalah nikmat yang paling besar. Menunjukkan kehidupan ini adalah menceritakan, mengkisahkan dirinya. Itulah dinamakan syukur kita. Kerana bukanlah kita yang memuji kepadanya, tetapi dialah yang memuji. Alhamdulillah, itu dia memuji akan dirinya sendiri, bukan ada dua. Bukan lagi ada antaraku dan antaramu, melainkan yang esa tunggal hanyalah Allah, cukup dia dengan dirinya sendiri. Maka di sini harus kita fahami benar-benar, di sinilah keimanan dan keyakinan akan ditambah, akan dikukuhkan lagi keimanan kita setelah keimanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana keimanan ini dan keteguhan ini datangnya daripada kehendak-kehendak Allah juga. Kalau sekiranya kita tidak berkeyakinan bahawa kita ini hak milik Allah, hidup ini adalah kehidupan menceritakan kita, maka kita sentiasa berada di dalam kerugian yang benar. Walaupun kita ini melakukan berbagai-bagai kebaikan, tetapi kita tak beriman, kita tak meyakini bahawa segala kebaikan yang kita dapat lakukan itu adalah daripada kehendak-kehendak Allah Subhanahu. Maka itulah saya katakan bahawasanya dengan yakin Allah yang tahu memuji dirinya sendiri. Jadi sekiranya kita mengatakan kita yang menyembah Allah, kita yang memuji Allah, itu dusta berlaku. Jangan lagi kita menganggap atau beranggapan bahawa kita ni memuji Allah, kita yang melakukan solat, kita melakukan puasa, kita berbuat sedekah, kita berbuat amal ini, amal itu bukan kita. La ilaha nafikan, supaya tidak ada lagi yang nak kita nafikan, melainkan dialah mengesakan dirinya sejak awal wal akhir, awal dan akhir, zahir dan batin, sentiasa dia wa huwa bikulli syai'in alim, sentiasa mengetahui, cukup dengan dirinya memuji dirinya sendiri. Inilah namanya kehidupan yang mengimani dan menyaksikan yang nyata hanya Allah Zat wajib al-wujud. Jadi kita semua ini yang ada hanyalah mengikuti apa saja yang telah ditetapkan, diqada dan qadarkan, dikun fayakunkan oleh Allah Subhanahu. Yakin, harus yakin. Jangan kejap rasa ada diri, kejap tidak ada. Tak, kita kena tetap teguhkan. Wa qadha rabbuka, wa qada kita tetap merasakan yang ada hanya Allah, dan dialah yang membagikan rasa itu jadi dia, sebab dia cukup dengan dirinya sendiri. Kalau kita rasa ada lagi kekakuan walau sehalu zarah, masih lagi kita mensekutukan Allah. Kita menduakan Allah. Ada kita, ada Allah. Pasal dalam Quran Allah menerangkan di surah Kahfi ayat penghabisan, wala yusyrik bi ibadati rabbih. Jangan mensekutukan dalam ibadah. Jadi ibadah ni 24 jam. Jangan 24 jam ini kita
bercampur bau antara kita menyaksikan Allah ataupun tidak menyaksikan. Selalunya gitu, sebab kita tak mempelajari ilmu mengenal diri, mengenal Allah, maka kita akan kejap rasa ada kita, kejap rasa tak ada. Itu ada detect, ada dia punya macam kereta Jerman tadi, BMW, dia segala apa yang rosak dia boleh detect. Tayar kurang angin ke, bateri nak out ke, dia bagi tahu semua. Sistem apa nama dia? Dia panggil detector. Dia detect. Jadi kita ni jadi orang yang kenal diri, kenal Allah, kita akan cepat detect. Kita ada keakuan diri ya, kita cepat rasa dah short dah. Macam kereta VM tu, dia boleh tanda merah, dia bagi tahu kita tak lama lagi bateri kau ni habis. Contohlah, dia bagi tahu merah, peringatan kepada kita. Jadi kita kena, bila belajar kenal diri, kenal Allah ni, dia ada detect dia. Itu yang kita nak. Teguran-teguran daripada Allah. Kau ada diri ni, kau akulah bukan kau. Macam-macam akan datang bisikkan tu. Daripada lintasan robot untuk membetulkan, mengajar kita, mengakhlakkan kita. Kalau tidak, kita akhlak buruk. Ada keakuan diri, akhlak buruk lah. Akhlak buruk, perangai buruk lah, itu buruk lah. Sebab aku diri. Memang kau tak akhlak buruk dengan orang lain, tapi kau dah berakhlak buruk kepada siapa yang sentiasa tidak pernah meninggalkan kamu. Siapa? Tak malu kah? Atau kita nak biarkan, tak apalah, nanti dah tua baru belajar kenal diri, kenal Allah. Ni ilmu ni tinggi ya. Biar nanti betul-betul kita dah tua, dah tak boleh nak buat apa lah, baru kita pergi belajar. Iyalah tu, kena tipu juga. Sampai ke umur kau ke situ. Kalau sampai pun, ya ke kau dah sakit-sakit nak pergi belajar, sehat pun kau tak nak belajar. Jangan sampai tertipu diri sendiri. Jangan. Ini peluang besar Allah bagi pada kita. Banyak peluang. Jangan persia-siakan peluang Allah bagi hidup ni untuk kita kenal diri, kenal Allah. Jangan sia-sia. Jangan nak terus amal. Bukan saya cakap tak boleh beramal, tak boleh solat saja sekali, tak boleh puasa. Bukan. Itu jalan terus. Tapi ini mustahil. Kalau kau sembah Allah, kau buat ibadah, kau tak kenal Allah, macam mana? Bukan saya tak bagi, tapi jalan terus. Tapi cari jalan ni supaya ibadah kita, sedekah kita, apa pun dalam kehidupan kita, kita rasa seronok dengan siapa? Dengan Allah lah. Dia yang bagi kita segala-gala. Dia yang faham, dia yang susun kehidupan kita. Kita kata kehidupan ni kita yang susun pula kan? Kita ni, bila dia biar lama-lama jadi macam Fir'aun, mengaku dia pula Tuhan pula. Sebab dia ada kuasa, dia kata dia boleh matikan orang. Fir'aun kan, dengan bala tentera tu. Jadi sombong. Jangan sampai jadi sombong ke situ pula. Biarkan lama-lama. Cepat keluar daripada tong najis tu, cepat keluar. Biar kita dah keluar, kita wafat tak apa. Daripada kita wafat duduk dalam kaedah sistem Yahudi, ya Allah wa na'udzubillah. Rasulullah menangis-nangis nak suruh kita keluar. Sujud Rasulullah suruh. Keluarlah dalam akuarium najis. Pergi belajar kenal diri, kenal Allah, supaya hidup kau akan jadi senang aja dengan Allah. Sebab ke depan kita ada miskin, ada kaya, ada hina, ada mulia. Antara dua kita duduk ke depan. Betul? Jadi kita jangan risau. Allah Ta'ala kata, yang risau kau tak dengan Allah. Kerana itu semua Allah yang ciptakan. Lepas ni kau kena buruk, lepas tu kau kena baik. Aku tengok dah lalat, bagi garis buruk. Jadi kalau kita nampak situ, kita akan selalu berwaspada, mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan bila salah minta ampun, lepas tu buat salah lagi. Maknanya dapat banyak mengurangkan kesalahan-kesalahan kita. Apa kesalahan kita? Pengakuan diri kita bahawa kita ni ada. Bila kita ada, mulalah kita nak memiliki tasbih kokar ni, aku punya handphone, aku punya. Ada orang handphone, mak handphone kita terus angkat, kita tak akhlak. Ya Allah, aku nak angkat telefon boleh? Kita cakap dalam hati. Baru jawab, mak, Assalamualaikum mak. Gitu. Ini kehidupan kita dengan kehidupan hawa nafsu kita. Kita orang telefon kita nak angkat, kita rasa telefon ni kita punya. Betul? Tapi kalau kita dapat rasa ni telefon semua hak Allah, kenderahan Allah, kita minta izin pada Allah tak hari-hari? Minta izin lah. Takkan tak minta izin, tu semua Allah Ta'ala punya. Ada ke hak kita ni? Ujung rambut sampai ujung kaki, ada hak kita tak? Tak ada kan? Rambut kita boleh buat tak panjang dia boleh macam mana? Ada sukatan tak? Berapa ribu helai rambut kita, nak gugur selai pun Allah Ta'ala tahu. Sebab tu semua Allah Ta'ala punya. Allah Ta'ala tahu nak nyusun, nak jaga, nak selai rambut jatuh ke,
atau nak gugur 5 like ke, semua kekuasaan tu di tangan siapa? Kita ni susah. Kita susah sebab apa? Susahkan diri kita sendiri, zalim pada diri kita sendiri. Kita nak rasa kita juga ada. Beratlah. Lepas tu pula nanti kalau Allah yang kontrol habislah. Allah kontrol habislah. Allah kontrol baiklah, jadi dia sempurna. Nampak sangat jahil tentang Allah. Allah yang Maha mencipta makhluk, dia yang musawwir, dia tahu membentukkan kamu dalam rahim ibu. Apakah susah kat luar dia nak jaga engkau? Itu yang kita kena faham. Kita kena selalu serah diri kepada Allah supaya kita tahu dia yang kontrol diri kita, bukan kita kontrol diri kita. Atau kita minta Allah bagi kekuatan pada kita, kita nak kontrol. Tak mampu kita kalau tanpa izin Allah. Allah telah tetapkan, kita mohon pada Allah supaya otak kita fresh, yakin kita dah memohon pada Allah bahawa kejadian ke depan kita pasti akan menjadi sempurna di sisi Allah. Ini tidak lagi kita bertambah ilmu, bertambah jauh pada Allah, bertambah takbur, bertambah sombong. Kalau kaya bertambah lagi rasa diri ni tak cukup lagi. Itu tadi kesan-kesan daripada kita tak belajar kenal diri, kenal Allah tu beza sangat. Buat ibadah juga tapi mengaku. Tapi orang kenal diri, kenal Allah, buat ibadah dia tak mahu ingat dalam ibadah tu sendiri pun bukan dia. Allah hingga terbawa-bawa lah di luar solat dirasakan Allah aja. Yang bercakap-cakap ni tadi bukan dia, yang mendengar pun bukan dia, tapi Allah. Macam mana kita nak olahkan dalam kehidupan kita? Selagi kita tak olahkan, selagi itu kalau kita berada di dalam kerugi. Ni bukan saya cakap, Allah beritahu. Wal asr, demi masa, iaitu masa itu sentiasa mengesakan Allah, tak pernah berhenti. Berjuta tahun kita tak tahu sejak bila Allah jadikan masa itu. Tak payah nak kaji zat lah, cukup kita tahu sifat tu tadi dah cukup. Ya Allah mentadbiri semua sekian alam, tak ada susah bagi Allah. Yang susahnya kita lah. Kita ni akan ditanyai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala apa yang kita buat. Bukan kita bertanya, ya Allah apa yang kau telah susun aku kat dunia. Itu kau ajar tu. Sebab Allah dah bagi nurullah untuk manusia. Fikir Allah tak bagi pada binatang. Ada ke binatang nurullah? Dia ada juga, tapi khas untuk sikit untuk di keperluan makan dan minum. Itu je. Sudah dia kahwin, sembelih sampai. Itu je, dia tak ada dituntut di pada masa nanti dikalungkan kitab macam kita. Bahaya kita ni. Setiap detik semua nak tahu. Bukan 5G berapa, 100G dalam kitab kita tu. Tak payah kita cerita, dia on jalan, tekan dia on jalan. Apa yang kita buat semuanya tepat, meraung-raung gitu. Ya Allah tolong, ya Allah, ya Allah bersihkan apa. Baru tak tahu nak cakap. Itu hak Allah Ta'ala dan Rasulullah. Cuma kita kena bersungguh-sungguh. Sebab Allah sendiri suruh kita bersatu. Atasimu bihab, berpegang teguh pada tali. Apa nama tali Allah tu? Tali Allah Ta'ala adalah menuju Rasulullah, menuju Allah SWT. Dengan sebab kita menuju kepada Rasulullah, maka Rasulullah dicintai Allah, kita pun dapat cinta. Begitu nanti orang lain pula dia cinta pada kita dan kita cinta pada Rasulullah, Rasulullah cinta pada Allah, dia pun dapat cinta. Bertali-tali tu, atasimu bihab, tak putus daripada tali Allah SWT. Ini adalah keuntungan di mana kita dapat berkumpul pada tengah hari ni yang menggantikan malam tadi, di mana semangat kita ni adalah semangat mengesakan Allah. Bukan semangat kita adalah selain daripada itu. Semangat kita, keimanan, keyakinan kita, Allah dahulu, awal juga yang Allah juga yang akhir, Allah juga yang zahir, Allah yang juga yang semua dia esa, semua af'al, asma, sifat, zat, seluruhnya mengesakan dirinya sendiri sekalian alam ni. Jadi tak susah bagi Allah. Yang susah kita. Allah nak senangkan kita selalu. Rasulullah diutus lagi untuk menambahkan mudah lagi kepada kita kehidupan. Ini banyak ilmu makin tambah jauh, bertambah kuat menipu macam ya Allah, berbagai-bagai benda-benda yang salah dibuat. Tapi dia mengaku dia ahli Allah. Tak malu ke dia? Bau rumah Nabi ada aroma di sini. Bau rumah para sahabat ada aroma wangian di sini. Masing-masing ada wangian sendiri. Itu yang kita nak. Jadi ketetapan yang telah Allah tetapkan adalah kita tetap merasakan ada Allah hingga tak ada kakuan di diri. Itulah nama keuntungan
keuntungan. Inna fatahna laka fathan mubina. Jadi saya membicarakan di sini, dengan ini saya menyatakan bahawa tidak lama lagi akan ada hari yang lebih mencabar, di mana keimanan kita akan, kalau kita tidak menggigitnya dengan gerigi gaham kita kata Rasulullah, maka mudah aja iman kita tercabut pada zaman kita akhir ini. Jadi kita diperlihatkan Allah berbagai-bagai, kita terkena belitan iblis, belitan Dajjal, Yajud Majud. Kita menunggu-nunggu, sebenarnya racun dia yang masuk dulu ke dalam badan kita kalau kita tak faham. Tapi bagi orang mukmin dia mengetahui di luar lagi. Tapi bagi orang Islam biasa ni, dia dah masuk lama pun kadang-kadang tak sedar. Jadi olahlah dalam kehidupan kita supaya macam mana tindakan kita nak ambil sekiranya terjadi nanti, apa persiapan kita. Tolonglah. Saya minta tolong sangat tuan-tuan, selamatkanlah diri tuan-tuan, keluarga kita tuan-tuan, sebanyak yang mungkin untuk buat persiapan mana kita akan keluar daripada tong najis, daripada akuarium Yahudi ni sekarang. Dah terlampau lama kita ikut sistem-sistem akuarium Yahudi. Sudah masanya lah untuk kita pindah. Supaya kita pindah aja, kita wafat, mati syahid kita. Sebab kita niat berjihad, asidah walal kufar, tegas terhadap orang kafir. Siapa orang kafir? Riak kita, takwur kita, sombong kita. Ya Allah, nak rasa kita lagi hebat pada orang lain. Ya Allah, najis lagi kita tak anggap tu najis lagi, tu kita belum dapat lagi keberhasilan kita dengan untuk mengesahkan Allah. Keberhasilan kita rasa ni kita cinta betul kepada Allah. Belum lagi. Jadi buatlah sampai kita, olahkanlah sampai kita dapat betul-betul rasa betul-betul cinta manis. Allah tak pernah lagi berpaling pada kita. Pandang Allah sentiasa senyum. Ibarat gitulah punya sayang Allah kepada hamba-hambanya. Kedua yang cinta pada kita siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hargai yang Rasulullah SAW setiap hari berdoa tu. Dia korbankan, dia solatkan 1000 rakaat untuk umat dia tiap-tiap hari. Ya Allah, ya Rasulullah, untuk selamatkan kita ni. Kita sibuk cari benda-benda yang lara, yang lalai. Tak apa benda yang kita cari tak cukup juga. Diuji juga. Tapi lebih baik diuji dalam keadaan kita mentauhidkan Allah. Biar kita keluar nak jumpa Imam Mahdi, jauh lah nak pergi, macam mana sanggup. Biar orang cakap, jadi kita dah buat benda laluan tadi. Kita dah buat apa syarat-syarat dia. Kita bukan menentang kerajaan, tapi kita nak menyelamatkan iman kita dengan Allah, keyakinan kita dengan Allah SWT, tak ada lain. Kalau dibiarkan sehari kehidupan kita sekarang macam ni, bertambah teruk kita dengan orang-orang alim, dengan orang semua hancur, disihir oleh tentera Dajjal sebelum Dajjal tu. Ini sekarang pun dah. Pemimpin kita jadi pemimpin yang tak cukup duit lagi. Macam-macam lah kita nak cerita pemalas semua. Jadi naik angin tadi kita. Jadi kita menunggu ya sampai Imam Mahdi turun, mana kita akan, siapa serang Imam Mahdi kita akan insya-Allah bertahan. Ya, sama-sama lah kita insya-Allah. Ini di bulan yang baik ni, bulan Syawal ni. Sama-sama kita masih bulan Ramadan, belum berapa habis lagi raya kita, masih bulan Syawal. Maka hayatilah Ramadan ni yang puasa 6 hari, yang rasakan kemanisan kita dengan Allah. Itu asyiknya Allah dengan diri Allah. Dapatkan keadaan yang begitu, supaya kita asyik-asyik yang lain tunduk dengan asyik kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita akan tetap teguh, diteguhkan Allah, daim berterusan mengesahkan Allah. Itu yang paling susah, itu yang paling manis. Tiada pahit dalam kehidupan kita, insya-Allah. Saya cukup dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah dapat kita siaran lagi pada hari ini, dan ini adalah sebagai siaran untuk menjadikan episod malam tadi dikatakan masih ditunda untuk hari ini. Jadi bagaimana biasa, macam kita berterusan di nasihat agar kita sentiasa istiqamah di jalan mengenal diri, mengenal Allah. Ini menghilangkan rasa keakuan diri,
Sebab hidup ini milik Allah. Kita hanya menjalankan apa yang diberi skrip untuk kita, dan kita tidak punya hidup ni hanya milik Allah semata-mata. Jadi dalam kita mempelajari ilmu kenal diri dengan Allah ni memang banyak godaan dan halangan, dan itulah sebahagian daripada kemanisan yang kita perolehi melalui ujian-ujian ini. Semoga kita akan lebih teguh dan berkeyakinan tinggi untuk mencapai kita punya matlamat kita, dapat menuju mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya harap rakan-rakan Facebook teruskanlah beristiqamah di jalan ini. Ada apa-apa perasaan untuk curiga, kerana yakinlah inilah jalan kita di akhir zaman ini. Memang agak sukar dan banyak sekali halangan-halangan, dan halangan itu datang tidak jauh pun, di sekeliling kita pun ada halangan. Tapi kita kena kuatkan diri, kita fokus untuk melalui jalan ini. Walau apa pun kita tetap pegang, bagaimana Syekh menyatakan kita kena gigit kuat. Sebab dugaan memang kuat, saya sendiri pun melalui banyak. Tapi kalau kita dah betul melaluinya, maka kita akan dapat. Dalam susah tu ada Allah bagi laluan yang mudah, ada kesenangan yang Allah berikan. Tak semuanya, walaupun kita nampak ada halangan, tapi kalau kita tempuh, insya-Allah Allah akan bagi jalan keluar. Itu saja daripada saya. Semoga dapat rakan-rakan Facebook memanfaatkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, apa yang kita teman kita adalah Hafir Rabbani daripada kalimat-kalimat Rabbi, kalimat yang kudus, sama-sama kita diajakkan, dan kita sama-sama mengesahkan Allah seperti mana Allah mengesahkan dirinya sendiri, insya-Allah. Dan kita lalui kehidupan ini, walaupun nikmat banyak sekalipun Allah kurnia pada kita, ataupun Allah kurniakan kepada kita ujian-ujian, sikit-sikit ujiannya, yang berat ke kita rasa, yang ringan ke, sebenarnya ujian itu tanda menunjukkan Allah tu sayang. Lagi berat, lagi teruk ujian tu, sebenarnya Allah bertambah sayang. Allah nak kita makin lagi rasa kerinduan dengan Allah. Itulah keberuntungan sebenarnya. Bukan ujian yang datang menyebabkan kita bertambah rasa lagi angkuh, bongkak, takabur, ada keakuan diri. Ujian yang Allah bagi untuk kepada kita ni, untuk supaya kita dapat buang keakuan diri dan merasakan dia aja, seperti mana dia asyik dengan dirinya sendiri. Jadi kita perlu ingat, yang kita risau bila kita tak kena ujian, ataupun yang kita risau kita dapat nikmat tetapi kita tak merasakan bahawa ada Allah tu yang memberikan nikmat ini. Dan Allah tu lebih baik, lebih nikmat daripada nikmat tu sendiri. Kita kena olahkan, dan rasakan betul-betul. Bila ujian tu sampai, kita rasa gembira. Sebab tandanya Allah pandang kita dengan kasih sayang. Kita perlu tukarkan dia. Selalunya bila kena ujian, kita nampak macam seolah Allah tu jauh, Allah tak tahu kita ni, macam ada gelapkan kita dengan Allah. Sebenarnya kita kena nampak terang. Ujian tu adalah menerangkan bahawa Allah tu lebih sayang. Nak menunjukkan Allah je yang ada. Itu menunjukkan ya. Jadi Allah yang atur kehidupan kita. Tak ada istilah susah dan senang kalau kita faham. Jadi istilahnya adalah kita ni merasa ada keakuan diri atau tidak. Itu je sebenarnya. Kalau tak ada keakuan diri, untung kita lah. Itulah untung. Itulah syurga lebih enak daripada syurga. Tapi kalau keliling kita semua nikmat, tapi kita tak merasakan ada Allah, atau kita merasakan keakuan diri, itu sebenarnya azab. Kita kena tukar sipir kat kepala otak kita ni. Kita dah jauh salah faham, tersesat pemikiran kita.
ujian Allah yang datang kita anggap berat. Benar ujian Allah kita kena tukar kan. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Ini tanda engkau bagi aku lagi kasih pada engkau ya Allah. Terima kasih kau nak naikkan. Aku bertambah kasih pada engkau. Terima kasih ya Allah. Gitu. Sebab para nabi, para wali gitu. Bila tak kena ujian risau. Kita pula kena ujian risau pula. Dia pula. Mereka diorang nakkan ujian daripada Allah original. Mudah dia bertambah rasa dekat dengan Allah SWT. Ataupun dia bukan dekat lagi, dia dah tenggelam, tak ada rasa keakuan diri dah oleh ujian tu sampai. Subhanallah. Jadi persiapkan betul-betul akidah dalaman kita supaya mudah nanti kita dapat. Kalau Imam Mahdi turun, kalau wali Allah turun, kalau siapa pun kita akan tetap. Sekarang ni pun bukannya apa, belum sampai lagi Imam Mahdi dilantik pun nak dekat tu, kita tetap juga buat kerja Allah, mengajak manusia sama-sama dengan kita mengesakan Allah seberapa banyak yang boleh. InsyaAllah ini atas izin dan Allah, saya minta maaf, terima kasih banyak-banyak atas perhatian. Dan juga saya mohon maaf atas kesilapan saya dalam mengatakan saya ada keakuan diri. Wa'afu minkum wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allahu Akbar. Allah. Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.